guys, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Natasya binti Mahmudur Rahman dari kelas 5 Adanya saya di sini ingin menyahut cabaran Cikgu Atila. Seperti mana yang korang lihat kat sebelah sini, saya diarahkan untuk berkongsi hasil aktiviti pembacaan buku teks PSW KSSM Tingkatan 5. Dan saya memilih bab 6 yang bertajuk Seni, Batik. Okey, Seni, Batik. Setelah beberapa jam dan beberapa puluh minit saya baca dan hadam buku teks ni, dan akhirnya okey, malah saya menceritakan serba sedikit sejarah tentang batik. Batik merupakan salah satu tekstil yang sangat popular di Malaysia dan menjadi antara sumber warisan yang perlu dihargai. Wait. Apa tu tekstil? Okey, saya akan bagi tahu korang apa tu maksud tekstil. Tekstil merupakan flexibility yang diperbuat daripada tenunan benang. Tekstil dibuat melalui 4 cara, iaitu penyulaman, pengikatan, penjahitan dan brazing. Kalau korang tak tahu, nanti saya akan letaklah gambar dekat situ so korang boleh tengok sendirilah, okey? Tapi kalau korang still tak faham apa tu tekstil, tekstil tu kain je sebenarnya. So korang tahu kain. So tekstil tu kain. So korang semua dah faham kan apa maksud tekstil. Dulu batik banyak digunakan sebagai kain sarung, tapi sekarang batik dijadikan sebagai fashion. Ramai fashion kat luar sana memilih batik sebagai pilihan diorang. Faham tak? Sebab warna dan motifnya sangat eksklusif. Wow, kita berpelikkan kenapa batik boleh jadi pilihan pertama untuk fashion kat luar sana. Rupa-rupanya warna dan motif dia eksklusif. So like mahal lah. Dulu kita boleh nampak batik tu macam orang murah-murah, orang dulu-dulu orang kampung-kampung je pakai. Tapi sekarang batik tu jadi benda yang paling mahal. Naklah mahal, dia malah murah, tapi dia punya gambar dia, dia punya warna, dia punya corak-corak tu menampakkan benda tu lagi mahal. Faham tak? Even benda tu murah je sebenarnya. Okey, sekarang kita akan teruskan kepada prinsip asas seni batik. Korang semua pun tahu cara proses membuat batik kan? Ni proses yang basic lah. Batik dihasilkan melalui 2 proses. Proses yang pertama, proses melilin, dan proses yang kedua, proses mewarnakan kain putih. Nampak simple, tapi benda ni lah yang menghasilkan batik. Proses pewarnaan dibuat secara sapuan atau pencelupan. Tetapi terdapat juga beberapa proses atau teknik yang digunakan untuk menghalang warna daripada bercampur. Salah satu teknik mencorak atau melukis pada tekstil ialah menggunakan lilin. So saya dah bagi tahu tadi, proses untuk membuat batik ialah lilin. Saya tak akan menyentuh part craft batik sebab tu bukan di antara benda yang penting. Tapi saya akan bagi tahu korang, dan saya akan tunjuk kat korang gambar-gambar craft batik yang terdapat di internet ataupun di seluruh negeri yang membuat kain batik ni lah. Kita dah tahu prinsip asas seni batik, kita dah tahu proses seni batik. So sekarang saya akan teruskan kepada bahagian-bahagian kain batik. Kita macam tak expect pun kain batik pun ada bahagian. Kita tahu depan belakang je lah kan. Betul, dia buka dalam tu macam kita masuk sarung biasa tu, kita macam nampak benda tu je lah kan. Tapi sebenarnya dia ada bahagian-bahagian tersendiri. Bahagian kain terdiri daripada 5 bahagian, iaitu kepala kain, gigi kain. Kalau korang still tak faham apa yang saya cuba sampaikan, nanti korang boleh buka buku teks supaya korang boleh faham dengan mudah. Untuk memudahkan korang, lebih senang korang buka sendiri buku teks, okey? Okay, now kita akan masuk kepada motif-motif seni batik. Motif-motif seni batik terdiri daripada 4 bahagian, 4 kategori. Okay? Kategori yang pertama, motif flora. Mustahil lah kalau korang tak pernah nampak motif flora dekat kain batik. Okey, macam mustahil sangat-sangat. Memang batik tu pun ukiran-ukiran dia pun flora dengan fauna. So motif kedua fauna. Motif ketiga geografi, dan motif keempat abstrak. Saya tak sure lah cara bercakap dia macam ni, tapi abstrak. Okey. Korang pergi je tengok dekat kain batik mak ayah korang. Mak je, ayah korang pakai kain pelikat. Korang tengok kat batik mak awak ataupun kakak-kakak ataupun makcik-makcik korang, nenek korang. Saya tahu orang yang macam mak ayah kita mostly orang daripada kampung-kampung kan. So diorang akan ada, memang wajib dekat setiap rumah akan ada kain batik. Even kat rumah saya pun ada kain batik banyak. So saya akan bagi tahu korang satu kain batik yang tertua di Malaysia, iaitu batik pelangi. Macam interesting gila kan, batik pelangi jadi batik tertua dekat Malaysia. So saya akan bagi tahu kat korang kenapa batik pelangi ni jadi batik tertua dekat negara kita ni. Batik ni diperkenalkan oleh Minah Pelangi dari Terengganu dan Haji Cesu dari Kelantan. Saya tak sure cara bercakap dia Cesu ataupun Cesu, tapi nanti kalau salah korang just betulkan lah. Okay? Batik pelangi ni merupakan batik yang tidak menggunakan lilin. Korang bayangkan sepanjang percakapan saya cakap lilin tu ialah benda tu macam senang cerita, batik tu dibuat daripada lilin. Faham tak? Macam lilin tu menghalang daripada warna tercampur. Tapi
dia kata tadi kat sini, batik pelangi merupakan batik yang tidak menggunakan lilin. Wow. Saya akan bagi tahu korang salah satu teknik penghasilan batik pelangi. Antara salah satu teknik penghasilan batik pelangi ialah dengan teknik ikat celup. For me lah kan, kita memang semua orang pernah nampak orang buat konten dekat YouTube. Kita pernah nampak benda ni berlaku depan kita. Kita pernah nampak, and maybe kita semua pun pernah buat yang macam like baju, lepas tu kita ikat, lepas tu kita celup dia guna watercolor ke ataupun warna tu. Lepas tu kita buka, kita jadi dia macam, lepas kita dah celup-celup tu, kita buka dia jadi like macam satu corak yang cantik, corak yang kita reka sendiri tapi bukan kita melukis. Faham tak? Dia macam celup-celup je, kita nampak rekaan dia sendiri. So macam gempak lah. Kalau korang buka buku teks, dia akan keluar macam ni tau. Like macam alat dan bahan dia akan keluar lagi cara penghasilan lah, cara membuat yang saya kata tadi, ikat celup tu. So dia akan buatlah cara lukis. Kalau korang macam, korang selalu nampak cadar korang gambar bunga semua tu sebenarnya batik. Faham tak? Batik bukan semestinya kain batik, tapi batik tu saya rasa lah, batik tu ialah corak. Faham tak? Corak. Sebab dia flora dengan fauna, so corak gambar bunga semua tu dia kategorikan sebagai batik. So bila korang tengok tu, korang akan nampak macam ni lah cara pembuatan dia lagi. Nampak? Lepas tu mak kau. Lepas tu still dengan dia punya cara-cara pembuatan dia lagi lah kan. Dia punya ni cara penghasilan batik blok. Batik blok tu korang akan selalu nampak dekat baju kurung. Tak silap saya dekat baju kurung, sebab macam saya tengok dekat gambar ni, macam ada dalam buku, macam ada dekat baju kurung. Ni baju apa orang panggil? Baju, saya tak sure lah baju kurung tu apa, tapi macam okay, nampak? Mak kau. Okay, nampak? Korang nampak ni? Macam-macam kita boleh buat dari batik. Faham tak? Tengok dia buat apa? Sarung bantal lah, dia buat jadi dress, bag, kasut. Macam nice sangat-sangat kan. Korang boleh buka buku teks PSV tingkatan 5. So saya rasa sampai di sini sajalah hasil aktiviti pembacaan saya. So nanti korang boleh tengok dengan daripada kawan-kawan saya pula bab-bab yang seterusnya. So bye bye. Thank you.